Ah, bro, Hans is back. Premier League is back. Tapi guys, untuk hari ni kita bagi peluang kita fokus Premier League review pada MU Liverpool dulu. Sebab ini part, kalau aku masuk dalam weekly review, rasa dekat 30 minit pun takkan habis. Sebab ada kejadian tergulik semalam. Gua pun gua lah. This is Manchester United dan Liverpool. Liverpool ini first time slot di slot jumpa MU. After 3 game, Liverpool cuma satu-satunya tim yang masih belum concede. Cuma kali ketiga dalam sejarah, Alisson dengan 7 kali save, 3 clean sheet, jumpa pula MU yang cuma pernah menang sekali je dalam 12 game lawan Liverpool. So, bapak sedih. Tak cerita salah lagi. Player yang sentiasa skor lawan MU. Dah macam Luton dia buatnya minggu ni. Selepas 3 minggu, MU bertangga jauh daripada Brentford, daripada Nottingham Forest. Kau bayangkan. Macam mana pun, marilah kita tengok setiap momen yang ada. POV daripada segi tactical stand, daripada error standpoint, dan kenapa, mengapa, bagaimana. Jadi, mari. Guys, pernah tak korang pasang impian dapat simpan duit lebih? Dapat beli motor, kereta idaman, tapi impian tu cuma disimpan sebab tak ada masa. Tak tahu nak jana pendapatan lebih. Hari ni aku intro M Trading, modern broker dengan leverage up to 1 to 1000 untuk trade dengan currency, emas dan bagi bonus deposit terbesar di market. Plus, withdrawalnya pun senang. Tapi kenapa M Trading? User M Trading dengan M Premium mostly dapat bonus up to 200% tiap kali deposit. Dengan calculation, makin banyak kita deposit, makin besar kita punya trading ability. Selain tu, M Trading cover local bank Malaysia, FBX, internet banking, touch and go and banyak lagi. Fast payment, withdraw cuma 5 minit. Kalau korang cari trusted broker, secure, kalau korang dah sedia trade and nak maximize korang punya trading, inilah tempatnya. Guys, jom tekan link dekat bawah untuk daftar segera dan dapatkan $30 welcome bonus untuk mula trade. Cerita betul, aku ada beberapa kawan rapat juga yang dah berjaya bertahun-tahun dengan M Trading. So why not korang join? Nak tahu? Follow social media M Trading, klik link dekat bawah and join M Trading sekarang. First of all, kita tengok Gravenberch run ni the midfield. Midfield macam Liga Rakyat punya level. MU punya shape is gone. Specific DM naik tinggi gila. Gap DM dengan center back jauh. And of course, sah-sah kena lagi dengan Gravenberch. Lagi-lagi kita tengok apa Gravenberch mampu buat under slot game-game lepas. Dan moment ni nasib salah tolong offside ke diri sendiri. Kalau tidak, itu sah first goal. Kalau sah goal, mana nak letak celebration cong kamera tu? The best thing, berapa lama goal cancel ni Liverpool hasilkan lepas MU hilang bola? Aku cakap freaking 9 seconds. Nasib salah, salah tolong tahu. Nasib VAR tak salah, mujur salah, salah sentuh. Kalau tidak, awal-awal fans MU berderau dah, Matt. First goal Liverpool yang sah, Mainu cuba build up. Pass ke Bruno, Bruno pass ke Casemiro, Casemiro pass balik ke Mainu, prap, member dah gone. Gravenberch repeat semula larian amal awal tadi, dapat ke salah, salah jackpot header ke Diaz, score. Kena tahu masa build up Casemiro tak lepas passing ni, Liverpool shape terus 5 versus 3 tau, out of nowhere. MU jadi lubang senuka tengah-tengah. Left and right tak ada orang. Tak boleh blame dua fullback juga. And semata-mata sebab itu jam, momentum sepatutnya MU tengah build up. Dan yang kau boleh complain, kenapa fullback di setup naik terlalu tinggi? Sampai biar Casemiro seseorang dekat ruang yang paling dalam. Kau bayangkan. Serius, ini style build up yang paling risky gila . Sebab in any way, kalau ada salah seorang player MU buat mistake macam Casemiro tadi, auto bunuh diri sendiri. Itu confirm. And memang jadi. Berapa lama lepas hilang bola tadi, Liverpool score dalam masa 8 second. 8 seconds tu, itu tempoh masa kau sebagai manusia menguap tahu. Liverpool dah score dah. Second goal Liverpool. Bila MU nak sangat main build up. Nah, sebelum pas dihantar, kau perhati balik Casemiro, Bruno memang dalam position sedia ready kena kepung dengan 6 orang player Liverpool. Aku tak faham kenapa ke Casemiro juga bola di start build up . Sah-sah lah Casemiro kena Milo Ice kat situ juga. 6 orang lawan dia seorang. Tak ada ruang nak passing. Kalau kau letak orang paling tinggi, Peter Cross. Kalau kau letak orang yang paling gagah, contoh Van Dijk misalnya. Seorang lawan 6 orang, tak jadi apa, Mat. End up lepas Casemiro jatuh. Nah, 3 versus 6 at the back. In split second, Liverpool create shape 3. Salah Jota, end up dia second goal. The worst thing, MU tiap kali kena balik, dia orang static. Boleh kata tak ada reaction weh. And total, kalau kau tengok balik, berapa second masa kena ni? 7 second. Makin lama makin cepat kena gitu weh. And about Casemiro, let me explain a little bit pasal Casemiro . Kalau kau tengok skop kecil, semua manusia termasuk haiwan boleh blame Casemiro semata-mata. And aku tahu bunca daripada dia. Aku tahu Casemiro kena dispossess dekat 15 kali dalam satu game, tak pernah-pernah hayat jadi. Tapi ini bukan nak backup member . Aku explain apa sebenarnya Casemiro ni. Kalau kau perasan dekat Madrid, Zidane dia push Casemiro ke number 8 masa build up. And sebelah Casemiro wajib ada siapa? Tak Modric, Cruz. Biasa Cruz ambil tanggungjawab awal dalam build up, baru Casemiro drop deep ke bawah. Dan bila bola dah jalan, bila Real Madrid out of position, baru Casemiro cari bola. Sebab dekat Madrid, engkau tak senang-senang bagi bola build up pada Casemiro. Dekat Madrid, Casemiro paling last tahu bab carry bola, bab passing. Tapi bab intercept and tackle, memang itu kerja dia. Kalau kau perasan dulu, Zidane mana pernah
bagi Casemiro seorang-seorang. Wajib ada Cruz ataupun Modric dekat tengah dengan dia ataupun sebelah dia. Bila bola dah lepas, baru Casemiro turun standby nak intercept. Tapi lawan Liverpool, haram, satu backup pun tak ada. Pula tu dia jadi orang yang first tahu terima bola build up dekat tengah, mampus member. Cuba fikir logik, imagine one of the greatest ever trio midfield yang menang 5 kali UCL jadi lubang senuka Liverpool dekat MU. Aku rasa Casemiro ni kalau dia main Manchester City, main Liverpool, tak ada peluang dia tergolek macam gitu. Main MU je dia boleh tergolek macam tenggiling macam gitu. Kalau kau tengok third goal Liverpool, MU kena dispossess again and again and again. Build up daripada belakang lagi dan jawapan dia terus kantoi. Tadi Casemiro dah kena aim dua kali. Ini jam Mainu punya turn pula. Pernah jatuh. Dah jatuh apa lagi? Liverpool create automatic 4 versus 2. Dua defend lagi nyalah. Tadi MU ada 6 defend tau dalam masa 8 second. Ini tinggal 2 defend. Mana nak datang selamatnya gila? Mainu bila dapat bola dia tak ada option. Network tak ada, passing map tak ada. Aku repeat balik. Awareness tu satu, tapi paling obvious masalah MU paling besar. Sebab lepas aku tengok balik semua gol MU concede season baru ni, yang termasuk game-game bodoh daripada season before, memang satu benda je. Structure system lemah, garbage, wanker. Mana tak kantoi. And paling meningkat naik berapa lama lepas Mainu dispossess and Liver score gol ketiga? 6 second. Kau bayangkan 6 second. Imagine daripada first goal cancel tadi, Liverpool record 1 saat lagi cepat untuk setiap gol yang diorang dapat. Aku pernah meremang tau. Marah bab build up ni daripada dulu lagi. Even ada yang improve dekat bahagian depan and so on. Tapi structure belakang MU ni, tak kisah kalau kau pakai level Johnny Evan ke, kau pakai level Sergio Ramos ke, tak jadi apa. Sebab structure belakang MU ni weak, lemah. Salah kata dia boleh score at least 5 ke 6 gol game ni. Actually memang betul, level satu je. Diorang daripada zaman Klopp memang diorang bijak manipulate structure opponent. Yang memang daripada zaman Klopp lagi benda ni dah wujud. That's why no wonder kalau kau tengok daripada dulu MU jarang gila boleh menang lawan Liverpool. Ini bila slot masuk, dia slot, dia improve buat passing, buat control je. Lain semua masih lagi sama. Reality Liverpool ni man marking top notch, passing between line superb. Kau tengok game ni, dia aim setiap DM MU, sampai DM MU dapat DM tau. Aggressive reaction tiap kali player MU bergerak sikit, buat DM MU jadi macam cili kena giling. Apa lagi, memang kau kena lenjan lah. Jujur cakap, tak ada Mason Mount, Hoyland, MU hilang sikit pressing effort dekat depan. Ada pun pressing awal-awal je, lain semua kena tiaw balik. Kalau Ten Hag depan muka, aku nak cakap satu je, strategy build up attack daripada bawah ni bahaya. Bawa bola ke bawah sampai ke keeper, bagi peluang opener berkampung dalam kawasan sendiri. Bila time nak kena attack, fullback dah naik atas sekali dah. Bola sangkut, sekelip mata je opener dapat, terus kena serang beramai-ramai balik dan macam kenduri, tinggal center back je dekat bawah. Apa kau ingat Liverpool ni? Jangan tut FC. Imagine bila kau jual DM paling lama berbakti, si McTominay. Sampaikan bila kau jual 1 DM, 2 DM, kena DM. Itu nasib baik Guarte tak main tau. Kalau dia main, terus kemungkinan dia sign borang U-turn rasanya. Apa teruk benar sistem? MU memang kalau game tu bagus, dia jadi paling bagus kau boleh tengok. Tapi kalau game tu teruk, dia tak bagi CP-CP je tau. Dia bagi paling terteruk semampunya. Tak ada simpan-simpan lagi dah dia punya teruk tu. And lagi satu, MU ni kalau kau perasan daripada dulu, kalau game tu nak bertemu cuti je, automatik bodoh. UCL gitu, liga gitu, sama aja. Ingat untuk dapatkan gameplay yang ada sekarang ni, ingat balik kita dah let go Pogba, Pereira, Cavani, De Gea, I don't care, Brandon William, Sancho sebanyak 2 kali, sampai ke Chelsea member, Greenwood, Van de Beek, Fred, Elanga, Dean Henderson, Bisaka, McTominay. Dan kalau compare player yang caw dengan antara purchase zaman Ten Hag, Anthony dengan harga 95 million kalau fikir balik boleh bagan. Onana selain ball playing keeper, shot stopping, positioning is one of the worst. Malaysia lagi kaca daripada gelas kaca yang ada dekat dapur aku. Ini dah season ketiga Ten Hag tau. Kalau gameplay masih lagi level ubi macam gini, structure masih rapuh, agak bisang man. And daripada segi kebaikan ada je. Untuk kebaikan Rashford jangan cerita. Manager masih lagi menunggu Rashford yang skor 30 gol lebih tu. Tapi sampai sekarang tak jumpa-jumpa, tak balik-balik. Aku rasa yang dekat atas padang tu Rashford kopi ori. Mason Mount, Hoyland tak ada. Pressing pun automatic jadi ada kepada kurang ada. Amad Diallo, dia masuk, dia sentuh bola dalam box lagi tinggi daripada mana-mana player MU yang main daripada tadi. Kau tengok lah, tak ada insan yang lemah pun tetap lemah. Memang kau cakap betul, momen terbaik daripada Liverpool bersepah dalam game ni. Dan kalau MU, masa Mazraoui oleh Van Dijk, bila Amad Diallo masuk, itu je kebaikan tercerah MU dalam game ni. Selain apa, Maguire mencemar duli lah. Itu je lah yang baik. Tapi jujur aku rasa sebut salah juga ni. Sebab minggu ni fantasy Premier League aku antara paling tinggi tau. Ini rahsia dia. Beratus point, Havertz 8 point, Haaland 34 point, Diaz 15 point, Salah 17 point. So walaupun gua, tapi ada sikit cahaya lagi-lagi barang kita macam dah tahu dapat hibah
fantasy pula tu, dalam pedih ada gembira juga. Kalau kau pilih Maguire dalam fantasy pun, aku rasa tak ada yang salah. Barang memang cantik sangat. Sebab lepas Maguire masuk lawan Liverpool, dia cuma buat satu tackle je tau. Satu tackle je bersamaan dengan satu point. Satu point tu dah sama dengan Zinchenko, Ake, Akanji, Walker, Romero. Semua dia dah tapau dah. Sebab tu kadang-kadang aku cakap, Maguire ni effortless. Dia ganti the lead pun, orang dah gembira dah. Dia dah dapat satu point dah. Kau tahu apa? Overall aku cakap jadi Brohan macam gitulah. Sokong je kalah, sokong je kalah. Tapi bila kalau minggu tu aku tak sokong ataupun aku kurang beri perhatian, dia menang pula. Itu yang aku tak faham tu. Kalau minggu pertama menang, minggu kedua perit, minggu ketiga jahanam, tak jadi apa man. Ada lagi 30 lebih game liga ni. Aku belum cerita Europa League, aku belum cerita lagi FA Cup, kerbau dan sebagainya. Ada chance season ni boleh jadi season paling terpenat ataupun jadi season paling termeriah dekat MU. Apa-apa pun komen dekat bawah apa saja pasal MU dan juga Liverpool. Alright, make sure korang habiskan video ni cepat-cepat, like, share, subscribe dan standby untuk Premier League weekly review untuk minggu ketiga. InsyaAllah esok ataupun lusa. Alright, sebab ada satu team tu dah sangkut dah. Dan kalau kau tengok balik, Everton pun jahanam juga tu. Itu pun menarik juga tu. Mana-mana baru tengok Forest Duo, make sure korang tekan subscribe button dekat tepi tu, like, share. I'll see you when I see you. Aku Bro Hans. Thanks for watching.